Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen Esensi. Perantau yang pulang berhari raya diingatkan sentiasa menjaga keselamatan diri dan keluarga. Peringatan Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi itu turut meliputi kepentingan menyenggara kenderaan dan merancang perjalanan balik kampung. Selain perlu sentiasa berkhemah di jalan raya, termasuk berhenti rehat jika perlu. Sementara itu, orang ramai juga perlu sentiasa peka dengan ramalan dan amaran cuaca Met Malaysia. Susulan peralihan monsun ketika ini hingga bulan depan, Ketua Pesuruhjaya APM menyatakan berbeza dengan monsun timur laut, perubahan cuaca berlaku di luar jangkaan. Sebanyak 47 isu 3R agama, bangsa dan raja dikesan sistem e-sepakat pada suku pertama tahun ini. Tahun lalu, hanya 21 isu difailkan. Menteri Perpaduan mendedahkan isu melibatkan agama, kenyataan berbaur kebencian dan perkauman naik 123%. Menerusi e-sepakat, kementerian dapat mengesan dan memantau isu perpaduan di peringkat akar umbi. Bagi meningkatkan mutu perkhidmatan kepada pengguna, isu pencemaran isyarat talian telekomunikasi di kawasan sempadan negara, khususnya di Tambak Johor, akan diminimumkan. Menurut Timbalan Menteri Komunikasi, perbincangan dua hala antara Malaysia dan Singapura perlu dilaksana bagi mencapai penyelesaian terbaik. 8 lagi individu termasuk 3 warga asing ditahan untuk bantu siasatan susulan penahanan seorang lelaki warga Israel bersama 6 pistol di Ampang 27 Mac lalu. Ketua Polis Negara mendedahkan 2 daripadanya dipercayai membantu lelaki Israel itu mendapatkan senjata api. Penahanan terbaru itu menjadikan 16 individu termasuk lelaki Israel diberkas setakat ini. Identiti lelaki yang membawa keluar bagasi berisi wang tunai lebih RM500,000 di parkir pusat beli belah di Damansara telah dikenalpasti. Ketua Polis Selangor menyatakan lelaki terbabit dicam menerusi rakaman kamera lita tertutup. Setakat ini motifnya berbuat demikian masih disiasat. Lebih 4,000 liter diesel seludup dirampas KPDN Kelantan. Pemandu dan kelindan lori warga tempatan ditahan di stesen minyak di Kampung Tengah, Perupuk, Bacok. Suspek mengaku membuat pembelian berulang di beberapa stesen minyak menggunakan tangki khas untuk diseludup ke negara jiran. Nilai keseluruhan rampasan RM135,000. Dalam perkembangan lain, KPDN Terengganu memeriksa 1,806 premis sempena OPS pantau. 9 kes diambil tindakan atas pelbagai kesalahan. Sepanjang Ramadan, 118 anggota penguat kuasa digerakkan bagi memantau aktiviti di lapangan. 10 kes melanggar peraturan sepanjang OPS pantau KPDN Kelantan dikesan sejak awal Ramadan hingga kini. Kes antaranya meliputi timbang sukat dan tiada tanda harga. 2,787 premis diperiksa. Pemantauan berterusan dilakukan sehingga selepas Aidilfitri nanti. 30 lokasi kerap berlaku kemalangan di Selangor dipantau sepanjang musim perayaan ini. Ketua Polis Selangor menyatakan lokasi berkenaan merangkumi Jalan Persekutuan dan Lebuh Raya. 11 lokasi operasi perangkap had laju dan 7 op lancar akan dilaksana. Sementara itu, di Johor sebanyak 48 kawasan titik panas dan 31 kawasan titik hitam dikenalpasti. Menurut Ketua Polis Johor, operasi tertumpu kepada kesalahan jenayah pecah rumah serta mengurangkan kemalangan jalan raya terutama membabitkan penunggang motosikal. Penguatkuasaan turut meliputi semua pintu keluar dan masuk negara di Tambak Johor. Di Perak, 9 kawasan yang kerap berlaku kesesakan kenderaan jadi tumpuan anggota trafik menerusi op lancar. Ketua Polis Perak berkata lebih 500 pegawai dan anggota terlibat dalam op Selamat 22 bermula esok hingga Sabtu ini. Berdasarkan statistik op Selamat 20, sebanyak 1,156 kes kemalangan direkodkan. 17 anggota JPJ Negeri Sembilan ditugaskan untuk membuat penyamaran menerusi op khas kenderaan perkhidmatan awam. Pengarahnya berkata ia bagi mengesan pemandu bas yang melakukan kesalahan jalan raya termasuk memandu di lorong kecemasan dan tiada pemandu kedua.
Kini berlangsungnya jualan semarak Syawal Agro Madani. Berakhir hingga selasa ini, program beri peluang kepada pengguna mendapatkan barangan keperluan sempena Aidilfitri. Farma Terengganu menyasarkan RM200,000 nilai jualan menerusi 4 lokasi penganjuran. Farma Perlis juga melaksanakan 11 program Semarak Syawal Agro Madani. Antaranya termasuk di Pasar Tani Dataran Maib, Pasar Tani Kekal Simpang 4 serta 6 lokasi Agro Bazar Kedai Rakyat dan Agro Bazar Rakyat. Ini juga peluang keemasan kepada lebih 700 usahawan bimbingan Farma meningkatkan pendapatan sempena Aidilfitri. Dalam pada itu, di Selangor, kira-kira 700 penduduk Sabak Bernah mendapat manfaat menerusi jualan Mega Ehsan Aidilfitri. Antaranya, 5 barangan utama dijual pada kadar harga subsidi iaitu ayam, daging, telur, minyak masak dan beras. Sekaligus memudahkan golongan berpendapatan rendah mendapatkan kelengkapan menyambut Hari Raya Aidilfitri. Pengisian aktiviti kerohanian terus digerakkan walaupun Ramadan sudah hampir tiba ke penghujungnya. Di Kelantan, belia berumur antara 15 hingga 30 tahun tidak ketinggalan menyertai program dianjurkan Jabatan Belia dan Sukan Negara di 15 lokasi. Menerusi program Rakan Ekspresi Rakan Muda Ramadan, aktiviti seperti Tadarus Al-Quran, Tazkirah serta pertandingan video kreatif mendapat sambutan menggalakkan anak muda. Pesta Panjut di Kampung Ribu Enggur Kuala Kangsar berjaya menarik kehadiran hampir 1,000 pengunjung dari seluruh negara. Menariknya kali ini, replika Masjid Sri Sendayan Negeri Sembilan dibina menggunakan hampir 300 batang buluh dan 1,800 pelita. Sebanyak RM5,000 dibelanjakan bagi penganjuran pesta tradisi berkenaan. Kepimpinan tertinggi DAP akan bermesyuarat hari ini untuk memuktamadkan pemilihan calon pilihan raya kecil Dun Kuala Kubu Baharu pada 11 Mei nanti. Timbalan Pengerusi Kebangsaan DAP berkata beberapa nama akan dikemukakan untuk penilaian termasuklah daripada sayap wanita. Pengerusi Dun Kuala Kubu Baharu kosong susulan kematian penyandangnya Lee Ki Hiong pada 21 Mac. Pahang belum berhasrat mengenakan tindakan terhadap pelaku berkaitan isu pembuangan sampah di laluan lingkaran tengah utama LTU setiap kali berlakunya kesesakan ketika musim perayaan. Bagaimanapun, Menteri Besar meminta pihak berkaitan memantau untuk mengatasi masalah itu bagi jangka masa pendek. 50 penerima sumbangan terdiri veteran ATM, anak veteran, balu serta asnaf diraikan yang di-Pertuan Muda Terengganu pada program Majlis Berbuka Puasa di Masjid Tengku Tengah Zuharah, Kuala Terengganu. Program Anjuran Jabatan Hal Ehwal Veteran ATM itu turut menyampaikan bantuan bagi persiapan Aidilfitri. Di Negeri Sembilan, seramai 150 mualaf dan 50 anak yatim disantuni pada Majlis Ikatan Perpaduan Saudara Baru Bersama Masyarakat Islam di Masjid Qariah Parujaya, Seremban. Menurut Pengerusi Persatuan Ikatan Ukhuwah Saudara Baru Negeri Sembilan, ia merupakan inisiatif pihaknya dalam usaha memastikan golongan berkenaan tidak terpinggir. Pasaran getah Malaysia dijangka lengang minggu depan. Ia berikutan cuti sambutan Hari Raya Aidilfitri. Menurut pakar industri, selain cuti, keadaan cuaca juga menyebabkan produktiviti lebih rendah. Suhu tinggi dijangka boleh mencecah sehingga 45 darjah Celsius bulan ini. Pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia menjalankan pemeriksaan tujuan khas di 19 lapangan terbang domestik dan antarabangsa di seluruh negara pada Januari dan Februari lalu. Kementerian Pengangkutan berkata pemeriksaan tertumpu kepada kemudahan aerodrom yang kritikal termasuk landasan, laluan pesawat, apron dan penunjuk arah angin. Dalam pada itu, sempena Aidilfitri, Malaysia Airlines menambah 190 penerbangan tambahan dari Kuala Lumpur ke semua destinasi domestik. 75 penerbangan berlepas pada waktu malam dan tiba di destinasi pada hari berikutnya. Penumpang juga boleh menikmati tawaran RM599 tambang asas sehala bagi penerbangan dari Kuala Lumpur dan Pulau Pinang ke Sabah dan Sarawak.
Coach Wanita bagi MRT Laluan Putrajaya akan dilaksana bermula Isnin ini. Ketua Pegawai Eksekutif Rapid Rail Senjan Berhad berkata, pelaksanaan inisiatif itu demi keselesaan serta jaminan keselamatan bagi majoriti 60% penumpang wanita. Sebanyak 36 stesen dan 49 train MRT Laluan Putrajaya dipasang pelekat khas merah jambu bagi memudahkan pengguna mengenal pasti Coach Wanita. Israel akhirnya mengakui kesilapan tentera mereka membunuh 7 kakitangan World Central Kitchen WCK. Kesilapan itu membawa kepada pemecatan 2 pegawai tinggi dan seorang komander kanan menerima teguran rasmi. Insiden pembunuhan ke atas 7 staf agensi bantuan termasuk warga Britain, Australia dan Poland itu telah mengundang kemarahan komuniti global sepanjang minggu lalu. Sebuah hospital di utara Gaza menerima ubat dan makanan lain daripada Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Hospital Kamal Adwan kini menjadi hospital utama di bahagian utara selepas rejim Zionis membakar keseluruhan Hospital Al-Shifa yang merupakan hospital terbesar di Gaza. Dalam perkembangan lain, Jordan mendesak pembukaan semula lintasan darat ke Semenanjung Gaza selain mahu kebuluran di wilayah itu dihentikan. Menteri Luar Jordan berkata, PBB mesti bertanggungjawab ke atas semua operasi kemanusiaan dan mempunyai akses penuh di Gaza. Kementerian Kesihatan memaklumkan jumlah kematian di Gaza meningkat kepada 33,137 orang, manakala 75,815 orang cedera sejak serangan Israel pada 7 Oktober. Kementerian itu berkata bahawa tentera Israel membunuh 46 warga Palestin dalam tempoh 24 jam yang lalu. Angka kematian susulan gempa bumi di Taiwan meningkat kepada 13 orang dan kira-kira 1,145 mangsa mengalami kecederaan. Malah, lebih 440 orang antaranya pelancong dan penduduk masih terkandas di beberapa lokasi termasuk di Taman Negara. Daerah Tan Pudong di Vietnam diisytihar darurat akibat musim kemarau hingga menyebabkan kekurangan air untuk kegunaan domestik. Gelombang haba yang berlaku selama berminggu-minggu itu menjejaskan tanaman dan beribu-ribu isi rumah dalam kalangan 43,000 orang yang tinggal di kawasan itu. Bekas naib Presiden Ecuador, Jorge Glass, ditahan pihak berkuasa di Kedutaan Mexico selepas dipercayai terlibat rasuah. Penahanannya itu sekaligus mendorong Mexico menggantung hubungan dua hala. Sebelum ini, Mexico memutuskan untuk memberikan suaka politik kepada Glass yang berlindung di Kedutaan Mexico di Quito sejak Disember lepas. 2 orang terbunuh dan 7 cedera dalam kejadian tembakan di sebuah bar di Florida, Amerika Syarikat. Antara yang cedera termasuk seorang pegawai polis. Kejadian berpunca daripada pertengkaran antara pemilik bar dan pengawal keselamatan. Lebih 4,500 orang telah dipindahkan dari rumah mereka di Bandar Oks, Rusia akibat banjir selepas empangan pecah. Rakaman video menunjukkan penduduk dibantu menaiki bot penyelamat dengan memakai jaket keselamatan. Sementara itu, pejabat pendakwa raya tempatan berkata empangan itu pecah kerana penyelenggaraan yang lemah. Sekian Kanta 744 dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.